kita kembali semua kita dengan YPSM Ice Podcast Pesan uh, dari Antartika So hari ini kita ada penyelidik daripada uh, Institut Penyelidikan Perubahan Iklim Universiti Kebangsaan Malaysia adalah teknologis Dr. Nora Shikin Wadnor uh, Dan apa khabar Doktor? Ah, khabar baik Alhamdulillah Okey, so kita episode kali ini kita akan membicarakan tentang masa depan kita hijau atau kelabu. Hari ini macam mendo-mendo sikit mungkin dah nampak agak kelabu tapi <laughs> harap-harap tak kelabu lah selama ni. So sempena sambutan hari alam sekitar sedunia, kita akan berbual sikit lah tentang apa masa depan kita hijau atau kelabu. Kita penyelidik atau penyelidikan yang Dr. Ashiti pernah jalankan sebelum ni boleh cerita dengan kami ke ada satu yang boleh dikongsikan lah secara santai dan mungkin dia orang ramai tahu dia apa apa dalam bidang apa Dr. Rashidi sedang uh, berpengarikan Okay, terima kasih Dr. Melia. Okay, jadi uh, kita eh, untuk break the ice ni saya uh, Dr. Rashidi Makno daripada Pusat Pencerapan Bumi Institut Global Iklim jadi di pusat kami, kami melihat um, dia ada geospatial punya teknologi untuk melihat um, Temperature dan perubahan air yang berlaku di sekitar Malaysia hmm. uh, uh, Dan kamar air sec juga lah jadi macam mana dekat setiap negeri Setiap daerah uh, tu Dan kita akan buat mapping So kat mana yang hotspot, yang area semua kan Okay kalau bagi saya pula, makanan saya lebih kepada marine Ocean, science laut, jadi saya punya research Uh, yang saya boleh baru-baru ni saya buat research pasal kepekatan mercury dalam ikan. Mm -hmm. uh, jadi kita kan suka makan ikan kan. Jadi sebenarnya ikan ni bila lagi uh, kita panggil yang lagi besar atau top predator tu dia lagi banyak mercury tau. Jadi Mercury ni dia lambat, dia bukan cepat efek dia. So, contoh efek-efek mercury ni macam kanser kan. Jadi, kita sebenarnya tak sedar. Jadi, uh, penyidikan yang kami buat bersama-sama dengan uh, Dewan Tepikanan. Bila kita lihat balik um, um, macam komuniti yang sekitar pantai ni Yang makan ikan, yang banyak makan ikan ni So terutamanya ikan selama uh, Dr. Amalia ada makan tak ikan selama? Selama Ketam ikan Makan ikan, okay, ikan. Cuba, tak, tak pastilah nama ikan ha, jadi bila lagi besar ikan dia Aa. sebenarnya dia bio Dia ada satu istilah bioaccumulation okay. Dia akan mengumpul semua mercury daripada tanah tu Daripada tanah dekat dalam uh, laut tu dia akan dimakan oleh ikan yang kecil hmm. okey jadi ikan kecil ni ikan besar makan ikan yang besar makan jadi yang atas sekali top predator tu dia yang mengumpul semua mercury ni hmm. mercury ni dia tak akan hilang hmm. tau jadi dia akan stay dan end up manusia yang akan makan semua mercury tu jadi apa yang kami uh, buat bila kami ambil rambut manusia ataupun rambut uh, orang yang makan ikan tu kan uh, mercury dia sangat tinggi dan sangat membahayakan lah bila mercury ni tinggi kita Ah, uh, efek dia kepada kesihatan manusia contohnya akan menyebabkan kanser so anak yang anak anaklah so kalau ibu mengandung dia akan bawa ke anak dia lah jadi itu yang kita nak bawa lah kesedaran kepada orang komuniti pantai lah supaya kalau boleh uh, sebab sekarang kan kita kan banyak industri kan jadi industri tu yang menyumbang mercury mercury tu dia uh, terkumpul dan uh, bila ikan-ikan makan makan dah akhirnya sampai ke atas kita ambil semua Uh, kita akan pass kepada next generation. So yang tu yang kita tengah nak lemahkanlah kepada orang agak berhati hatilah bila bila makan ikan terutamanya di sekitar yang kawasan high industry. So yang kami buat sekarang ni kat Penang. Penang kan sangat high industry kan bagi mau. So kalau macam doktor lepas ni berhati hatilah kalau boleh kita cari ikan bilis ke. <laughs> so ikan bilis <laughs> tu paling kurang material lah. Oh, yeah. so, Efek kita pun e e ada juga ke ataupun Especially ikan laut. Ah, ha, so ikan sungai uh, kita ada buat juga tapi dia kurang berbanding dengan yang di laut lah. Tapi laut ni sangat bahaya. Dan dia level yang kita benarkan hanya 0.5 mg per liter. Tapi sekarang ni dah almost 0.8. Which is not good lah. So kalau kita kumpul-kumpul-kumpul, nanti kumpul, kumpul, kita akan pas ke anak kita. Uh, anak kita lah yang tanggung. Sebab sisa buangan daripada... Ya, sisa buangan daripada kilang. So Uh, sekarang ni warming so perubahan iklim pun juga hmm. meningkatkanlah mercury tu punya akumulasi jadi akhirnya uh, efek dia tu anak, anak kita tak adil lah kan uh, so itu yang kita nak tengah tengah lah tengah berjalan lancar lancar. so uh, sebelum kita ke topik kita yang masih depan kita sejak tak lama Dr. Ashkin pun juga uh, ada kerja aktif dalam pendidikan dengan staff ya betul staff working group boleh okay, Dr. ceritakan sikit tak Ska Working Group tu apa? What kind of Ska Group that you join dan apa sahaja perbincangan yang dijalankan? Okay, Ska ni dia nama untuk Scientific Committee on Antarctic Research hmm. Di mana kita men melihat segala penyelidikan yang dijalankan oleh setiap penyelidik lah yang uh, di, uh, di Antarctica tu Jadi untuk saya, saya di bawah SkaFish di mana kita melihat ikan So ikan di Antarctica dan bagi saya, saya mem, um, apa, bentangkan pasal Malaysia lah. So, apa yang biasa kita yang menarik lah untuk hari ni kan? Okay, ikan ni dia mengeluarkan satu bahasa. Okay, macam kita bercakap ni kan? So, komunikasi kita terus bahasa. Tapi ikan ni dia ada satu signaling molekul. Jadi, signaling molekul ni kita panggil quorum sensing. So, di sependeriaan quorum. Jadi, kalau dekat um, Malaysia, ni yang saya share dengan Scar tu lah bila uh, air panas semua ni kan dia mengeluarkan bahasa dia uh, dia berkorang sesi ni bila dia berkorang so dia dah berkumpul ramai-ramai dia mengeluarkan signaling molekul dia tu dan dia akan mengeluarkan patogenisiti ataupun dia akan bagi penyakit lah kat ikan tu so uh, kalau doktor ada pernah nampak ikan yang macam Eko ter, apa rosak ke kan, pernah nampak tak? Hmm. Ah, ha. so macam dia punya mata tu keluar ke Haa, hmm. kata pernah nampak, so itu sebenarnya disebabkan bakteria tu tengah bercakap Dia tengah sensing Okay Kalau dia tak bercakap, dia tak akan keluarkan daripada suhu setiap Haa, jadi uh, kat Malaysia macam tu disebabkan Haa, um, cuaca lah panas dan sekarang di eh, dengan perubahan iklim yang tak tentu, jadi saya tengok Lagi banyak lah, bakteria punya infeksi ni uh, ini dekat Malaysia tapi dekat Antartika hmm. uh, Antartika ni pula ikan kat sana dia korang juga tapi korang dia, dia ada bahasa lain kalau kita bahasa Malaysia kan so Antartika dia bahasa bahasa dia lah Antartika ni kan jadi sebenarnya dia, dia tak mengeluarkan bakteria atau tak mengeluarkan penyakit dia bakteria tapi dia membantu untuk ikan-ikan tu beradaptasi hmm. Aha, jadi dia beradaptasi dengan apa cuaca sejuk kan hmm. ha, jadi kalau kat sini bakteria tu sebab dia panas sebab sana sejuk jadi dia ada satu bahasa ni kita panggil uh, peptide so a atau uh, induce peptide tapi dekat sini bahasa dia adalah asil hormon relaktor so yang ni yang menyebabkan batang tu tapi dekat sana AIP ataupun kalau layman kan lah ni bahasa bahasa dia orang lah bahasa antartika kita bahasa Malaysia jadi bila bahasa antartika tu yang AIP tu dia dia mengeluarkan signal tu mereka sebenarnya membantu ikan tu untuk beradaptasi jadi kita sangat memerlukan processing lah kat sana Kalau kat sini processing tu macam bagi penyakit Bagi bagi ikan tu lagi sakit, lagi terkeluar mata kan eh. Tapi kat sana processing dia uh, disebabkan cuaca sejuk juga lah Jadi dia membantu ikan tu untuk mitigasi okay. Jadi kita compare lah so memang Memang bakteria kat sana dengan kat sini memang ber, ber berinteraksi Tapi dia punya output dia tu ataupun dia punya kesan dia tu kat sini negatif sana positif. Masih. Ha so it is interesting lah so yang ni yang saya nak bawa juga lah dengan nak uh, research tingkat sana. Hmm. So mungkin okay, sebab sebabkan bahasa tu lah. So dia ada comparison Ya yeah, kita compare. dengan so the... kalau macam ni kita nak tahu dia bercakap kan doktor. So kalau doktor street bakteria tu dekat petri dish, hmm. kita akan nampak colour purple. Ha, so kalau purple tu maksudnya dia tengah bercakap. Ah, oh. ha, so kalau dekat Malaysia ni, kita tak nak pokok tu keluar. Kita nak mute, kita nak bisu kan dia. Sebab bila dia bercakap, dia bagi ikan tu sakit. Ah, ha, so, tapi kalau dekat Antartika, tak apa bercakap lah. Kita nak, kita nak dia adapt. Tapi okay, bakteria okay. yang sama. Okay, bakteria course dekat tropika bakteria lain dekat bakteria dekat antartika dia lebih kepada gram positif kat sini mau kepada gram negatif ah ha, so, so efek pun negatif lah pada uh, ya betul so <laughs> itu yang kita menarik lah so actually dia orang bercakap tapi cerita fungsi dia lain lah so hmm. dia bercakap um, untuk dia dormant hmm. kot dia tak nak dia nak bantu ikan tu supaya jangan apa Ah, hmm. uh, mitigate lah oh, dari sudut uh, climate change yang kita adakan kajian ni Sejauh mana sebenarnya kita punya bumi yang sekarang ni dalam keadaan Adakah, ok sekarang kita tengok macam memang banyak perubahan itu yang berlaku yeah. Tapi sejauh mana daripada klasik kajian apa, Adakah, apakah tahap sekarang juga, apa yang kita tengok oh. sekarang So saya kupas daripada bumi saya lah sebab saya tengok ikan banyak Okey jadi dan dia juga berkaitan dengan food security lah sebenarnya bila perubahan iklim ni jadi apa yang kita tengok perubahan iklim adalah increasing temperature jadi suhu menaik jadi air makin panas hmm. and then kita juga ada acidification ataupun acidification di mana carbon dioxide daripada atmosphere masuk ke dalam laut dan dia akan acidify the water hmm. jadi apa yang kami lihat sekarang ni ikan-ikan uh, di Uh, Spesial kawasan yang di tinggi, uh, dia lebih banyak yang Ada uh, yang penyakit dan banyak ikan juga bila kita, kita, kita tengok dia dah mula migrate Dia dah cari tempat yang sejuk sikit hmm. Uh, hmm. Sebab apa? Sebab bila uh, panas ni dia orang tak boleh nak reproduce hmm. Dia orang tak boleh nak membiak dan akhirnya ikan akan berkurangan lah Jadi hmm. itu akan efek kepada manusia lah kan jadi Back to us lah kita yang buat bumi panas yang uh, menyumbang kepada perubahan iklim ni and then akhirnya mungkin dalam tahun 2050 dah tak ada ikan dah dalam, dalam laut. Hmm. Itu yang kita jalankan lah. tapi yang menariknya hmm. uh, dalam ikan-ikan yang dekat uh, contoh dekat mana yang kita pergi tu dekat Kelantan hmm. ni So hakisan pantai sangat teruk kat sana. Hmm. Saya tak ingat nama pantai tu. Jadi ikan kat sana yang selalu ada dah tak ada. Memang hmm. dah sangat populasi dia sangat kurang dan mungkin dalam kelemahan tak ada lah mungkin start dekat sana lah sebab so, sana hakisan pantai sangat teruk So hakisan pantai tu Kita tahu je kan yang ni kesan ni adalah hakisan pantai eh? uh, Kita kena take, Buat sesuatu lah kalau tak mungkin kita kena makan hmm. benda lain lah Daripada selain daripada bidang industri yang macam cakap-cakap kan kan yang Di Kerana macam apa Disebabkan oleh uh, tapi kalau manusia sendiri apa aktiviti manusia yang mungkin kita sendiri tak sedar tapi kita telah memberi efek ataupun memberi efek pada lingkungan dan kaitan kita, kita, tak sedar kita, sedar. kita tak sedar contohnya kita bila kita makan kita hmm. tak habis makan okay. jadi bila kita tak habis makan tu makanan yang apa kita kena buang kan jadi hmm. ada perlukan tenaga untuk apa makanan untuk dibuang lah jadi kalau boleh lepas ni, mungkin kita tak sedar kan In fact, ni ringan bagi saya juga lah, saya suka tak berbaga Jadi saya bila saya dah belajar ni Oh sebenarnya kita ada satu life cycle assessment tau So bila kita buat life cycle assessment ni, bila orang Contoh kalau dia makan daging banyak Ataupun benda yang memerlukan pemprosesan yang banyak So daging kita nak buat burger contohnya Perlukan banyak step daripada kilang, daripada, daripada Farm daripada kilang, jadi perlukan banyak Tenaga, tenaga yang keluar tu yang akan menyumbang kepada apa uh, haba yang dalam English bila Jadi bila kalau boleh cari makanan yang kurang proses ataupun organic Go for organic food. Okay. <laughs> so kita tak sedar kan? Tapi ah, itulah betul, yang. Betul, betul, Okay, okay. So, okay, then food, kita hidup kena... organic oh, dan okay. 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 jangan Jangan tak okay. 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 okay kita perempuan kan suka kan baju kan datang kan jadi kita kerja kena tukar baju kita beli baju baru sebenarnya bila baju tu kita tak kita buang macam tu kita perlukan satu tempat untuk lepaskan baju tu dan bila kita nak lepaskan baju tu perlukan tenaga lagi kita pembakaran lagi jadi itu semua menyumbang kepada perubahan iklim dan juga peningkatan harga lah macam jadi beringatlah lepas lah baju makan Ini mungkin bukan bidang Dr. Nashkin, tapi what do you think about EV cars? Adakah Uh, baik untuk masa depan uh, dengan masa depan kita akan lebih hijau ataupun kelabu. OK Ibika. Uh, Ibika. EV kat bandar ni memang dah banyaklah. Uh, apa hub ataupun tempat untuk charge semua kan. Jadi kerajaan sangat menggalakkanlah Ibika ni di mana saya nampak uh, kita dah banyak syarikat dulu kita bergantung Tesla je kan. Sekarang dah banyak sangat dan is affordable lah mungkin uh, certain orang kan. Tapi um, nak menghasilkan idika tu juga perlukan tenaga juga kan. Jadi itulah kena wait, kena back balik lah, kena ni. Eh, tapi kalau untuk masa depan yang hijau tu saya rasa idika tu sangat membantu lah sebab kita tak gunakan apa, uh, pembakaran uh, fuel kan. So tak ada minyak, tak perlukan diesel. It's all totally electric. Tapi electric tu kena make sure it's from the renewable lah. Bukan yang uh, Ah, elektrik tu kan, jadi kadang-kadang kita elektrik tu pun kita menghasilkan tenaga juga kan jadi tu pun kena ni juga lah. Mungkin compare dengan ah, kereta yang menggunakan minyak EVK is the best lah. But still EVK ada juga menghasilkan ah, membebaskan ni juga lah gas tu tapi kurang lah. EV is, our option for now. for mm. hmm. So the green future? future? Green future. <laughs> yeah, future. How about plastic? Plastic. Okay. There, ah Banyak yang masih menggunakan plastik tapi at the tak ada alternatif lain untuk plastik Saya hidup. bersalah juga tu. <laughs> saya <laughs> pun <laughs> macam tu juga. Okay. Kadang cari eh ada plastik tak? Dah terbiasa <laughs> kan? <laughs> tak ada <laughs> dah plastik kat sini. Nak bayar RM1 lah kadang. Tapi uh, plastik ni itu satu hal lagi lah sebab plastik ni dia tak terumbat. Dia tak dikompos dalam laut. Jadi bila dia tak ni dia akan uh, apa? Dia ke, dalam laut yang mengambil masa yang lama dan dia mungkin Bilik bila dia tak apa dia tak masuk dia tak terumpai tu dia macam uh, dia akan kekal kan dalam laut kan jadi kalau macam dalam bidang saya ikan-ikan uh, ni dia banyak uh, banyak makan plastik ni bila dia makan plastik ni especially dia makan plastik dia akan effect the reproduction so apa yang kita orang nampak bila ni yang saya buat dekat lab sekarang menariknya so mikroplastik ni bila kita letak the highest dengan compare dia dengan um, the lowest side yang tak ada mikroplastik ni Efek dia behavior ikan tu sangat berbeza lah kelapa ikan hmm. tu So bila ada makroplastik dia, dia jadi lagi pasif oh. So dia macam sembunyi, dia takut, tak nak makan dia, dia jadi tu Tapi bila yang normal ni okey lah Tapi bila efek dia kalau boleh saya cakap lah reproduction dia kita tengok pada egg tu Bila ikan ni dia nak bertelur, hmm. ha, quality telur tu sangat rendah So hmm. it's not good for food security jugalah dengan plastik ni Uh, mungkin orang tak nampak kan, orang yang ambil beli -beli plastik Tapi bila dia masuk dalam laut tu satu hal lagi So bila ikan makan, dia akan stay dalam ikan tu Dan ikan, bila uh, makhluk plastik tu stay mulalah reproduction dia uh, Macam tadi saya cakap, kualiti telur dia berkurangan Dan akhirnya anak-anak ikan dah tak ada uh, Ini pun efek yang kuat juga lah So kita sekarang ni tengah tengok um, Impak dalam lab So lab yang saya buat sekarang ni mikroplastik plastik tu, uh, bagaimana dia mempengaruhi dia telur dan juga sperma ikan. Hmm. Dan sperma ikan tu memang sangat rendah bila ada maturasi. Dia stress. Hmm. Ha, dia stress level tinggi. So orang tak nampak kan. Doktor buat kajian oh. selain ikan hmm. macam seafood lain dia ha. macam hidang ke ataupun sperma. Ada efek tak turut ada spesimen yang bukan ikan lah. Ikan. Ha. So kita hmm. juga buat pada uh, hmm. ha, jap, um, jap sini. Ha, ya udang. So udang yang kita selalu makan tu apa? Udang putih. Ya? vaname. So udang putih dia dia kan lah, So penyus itu. tu. <laughs> Jadi sebenarnya vaname yang uh, udang putih ni dia hmm. lagi bakteria dia lagi cepat membiak dalam tu. So hmm. ah, mungkin dia, dia ada, ada certain things yang membuatkan dia lagi bakteria lagi suka udang daripada ikan. Oh, ha, ah, ah, <laughs> itu ni pun menarik juga <laughs> tau. Mungkin The, the, bahasa tadi macam saya cakap balik ikan. pada bahasa ikan. tadi ikan. Nah, Bahasa yang digunakan oh, dalam udang, udang, Dia suka perumah udang tu ke? Saya tak tahu tapi ini yang kita nak kaji lagi lah Kenapa hmm. lagi cepat dalam udang hmm. berbanding ikan Ini dari segi mercury tadi ataupun mikroplastik yang, Atau dua-dua sekali udang lagi banyak uh, Ah, yang, yang ni mercury Kalau mercury. mikroplastik Mungkin lepas ni lah kata. Mereka pelasik sekarang kita tumpu kat ikan. Oh, okay. Hai, hai. Sotong tak ada lagi kajian. Um, <laughs> sotong. saya pun gemar sotong. Oh, iya ke? Sotong pun ni jugalah. Tapi hmm, saya rasa sama je. Tama sama je. Sama okey <laughs> <sama je. sama laughs> <juga. laughs> okay, okay. So, kita mungkin dah ada ke yang ter... Akhir dah ni lah. Hmm. Ada pesanan-pesanan yang doktor ingin sampaikan kepada orang Uh, tentang masa depan kita Adakah yelah, Kita nampak sekarang pun dah banyak Climate perubahan iklim yang berlaku So adakah pesanan doktor Apa yang doktor nak ingin sampaikan kepada uh, orang semua Okay so my, my word lah so bila sekarang ni memang kita rasa kadang-kadang duduk kat rumah pun kena on aircon kan dah tak boleh tak ada aircon jadi pahang mm -hmm. so berbeza dengan dulu kan unless kalau kita tanam pokok lah so apa saya punya apa untuk semua orang mungkin kalau boleh dekat rumah tu tanam pokok ke kan so kita sebenarnya kita capture the carbon lah bila kita capture the carbon tu dia akan merendahkan suhu kan so kita tak nak uh, panas, kita tak nak bumi ni panas lagi. Sekarang ni dah cukup dah macam ada uh, efek tu dah sangat so macam dari ikan sangat uh, signifikan. Jadi kita tak nak dah lah uh, bawa efek ni ke anak cucu kita. So kalau boleh kita go for the green life. Uh, make sure apa yang kita buat semua ni sustainable kan so bukan hanya uh, macam plastik tadi kan so saya rasa yang tu yang the first lah kita as a community kan We take part jangan guna plastik dah. Masa bersolah, kalau so, pergi mana-mana jangan plastik tu sangat membahaya kepada alam sekitar lah sebab dia tak boleh terurai dan dia men, men apa, meningkatkan uh, suhu, especially untuk perubahan ni lah. So dia meningkatkan suhu dan uh, kalau boleh, kalau yang kemampuan gunalah ibika Dan okay, habiskan makanan. Ah, uh, habiskan okay. makanan. jangan ada sisa makanan. Ya, betul. Okay. Baju pun Baju sama, sama. Baju, sama. Baju <laughs> sama, jangan uh, kita kan memang selalu kan nak datang ke kedai je tak boleh tahan. <laughs> Tapi tak boleh itu is it's not a good thing tak tak sustain. Okay. Tak nak Kita right kena then. kita kena go for sustainable tak boleh dah. It's so already okey kalau saya bercakap juga kan eh, dekat hentantikan sekarang kan eh, doktor dah nampak ada hijau. So pokok dah start tumbuh. Padahal hentikan tu kan sejuk kan. So sebab apa dia tumbuh sebab dah panas. Mm -hmm. So bila dia dah panas dah moisture pokok pun dah start ada. Uh, jadi ini sangat titik lah, titik untuk kita sedap. Okay, this Antartika ni daripada sejuk dah mula nak warm. So, kita kena do something and we cannot, kena cannot sampai ais mencair. Bila ais mencair ni habislah Malaysia. Ha, macam tu lah kan. So, ha, uh, lihatlah di Antartika tu macam-macam dah ni kan, dah panas kan. Terima kasih banyak-banyak Dr. Narashikin. Uh, kami ucapkan uh, selamat hari alam sekitar sedunia. Dan jumpa lagi di episod yang lain. Like. Terima kasih. Terima, terima, terima kasih. Hello.